Sesiapa yang dah hafal Quran, baca Quran di sekolah tahfiz, perlu tak belajar tarekat? Ini Quran sudah jawab ya. Quran sudah jawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qablu fatala 'alaihimul amadu faqassat qulubuhum fakatsirun minhum fasiqun. Ini ayat 16 surah Al-Hadid. Ayat ini diturunkan oleh Allah. Ada sebab turunnya, yaitu bila Rasulullah sudah berpindah ke Madinah beberapa tahun kemudian, tentera Islam sudah menawan banyak kawasan-kawasan sekitar semenanjung tanah Arab. Jadi para sahabat sudah merasakan tugas berperang sudah kurang, macam tak ada. Biasa ya, bila dah aman, manusia biasanya menumpukan kegiatan di bidang kehidupan. Sahabat-sahabat yang berniaga giat dalam perniagaan, yang bercocok tanam giat dalam pertanian. Jadi kegiatan mereka ni tuan-tuan sudah melekatkan mereka daripada berzikir dan baca Quran. Bukan mereka tak berzikir, bukan mereka tak baca Quran. Ada zikir, ada baca Quran, tapi sudah kurang, tidak seperti dulu. Turun ayat Quran ni yang bermaksud adakah orang-orang yang beriman itu merasakan masanya sudah tak sesuai lagi untuk mengkhusukkan hati bagi zikrullah dan baca Quran. Janganlah mereka menjadi seperti orang Yahudi, diberi kitab Taurat menelusuri Nabi mereka Musa AS. Mereka lama tak baca, mereka tinggalkan, hati mereka keras, kebanyakan mereka melakukan dosa-dosa besar. Jadi daripada ayat ni, zikrullah lain, baca Quran lain. Kedua-duanya diperintah. Satu kesilapan besar. Setengah ustaz, kalaulah aku diberi pilihan antara membaca Quran dengan zikrullah, aku akan pilih baca Quran. Sebenarnya tuan-tuan, kedua-duanya itu diperintah, tidak diberi pilihan. Ingat ya, kita tak boleh memilih zikir saja atau baca Quran saja. Itu tak betul. Zikrullah diperintah, baca Quran diperintah. Jadi kalau seorang itu baca Quran saja tak zikir, dia tak buat satu kewajipan. Buat satu kewajipan, tak buat satu kewajipan. Kalau seorang itu dia zikir dan baca Quran, dia menyempurnakan kedua kewajipan. Itu jawapannya. Lagipun selain daripada itu ya, kalau dibandinglah baca Quran dengan zikir ni ya, tapi ada juga orang berasal-asal baca Quran juga zikir. Ini cuma loyak buruk saja. Saya baca Quran pun zikir, betul lah. Kita sembahyang pun zikir, kita puasa pun zikir. Jadi bila kita dah solat, kita dah puasa, tak perlu kan zikir. Bukan itu ya. Semuanya itu disuruh. Siapa yang jawab macam tu? Yang jawab macam tu, solat juga zikir, puasa juga zikir, haji juga zikir, buat baik juga zikir, derma juga zikir. Siapa cakap itu? Ini pandangan Wahabi. Orang yang berpegang dengan pahaman Wahabi macam itu. Sebab saya dah berdepan dengan mereka. Mereka ni cakap apa? Ustaz ni salah faham makna zikir. Zikir tu luas ya. Pakcik dia kerja jadi pemandu taksi, itu zikir juga tu. Itu zikir anggota tu. Jadi kalau dah bekerja itu zikir, solat itu zikir. Zikir sebenarnya tak perlu buat. Ini salah, betul-betul salah ya. Karena zikir pun disuruh, semua itu disuruh. Begini ya, cuba baca, telitikan ayat Quran. Apa yang saya baca ya tentang perintah Allah, galakkan daripada Allah mengenai amalan zikir. Ayat Quran paling banyak menyentuh tentang amalan zikrullah, memerintah, menyuruh, menggalakkan bagi amalan orang yang tak berzikir. Ini paling banyak, lebih banyak berbanding dengan apa juga amalan.
Ini kan menunjukkan betapa pentingnya zikrullah.